Ingat uang banyak ah. 2 ni satu. Panggil lima. Ha? Ya dua. Uang ini. Buang ah. Ah, kedua. Dua kan sudah. Apa ni tiga kan? Dia jatuh pecah ni dia. Betul tak? Sama kayu.
kayo. Pagod to, ha? Oo, oh, di ako eh. Ano? Mukha na lang, kung hindi. Oo. Tiga tago, kung hindi. Oo, hindi ha. Makad na. Nakapukuhan. Dah mahu rumah ni, boleh tamat ni mana? Tak awak ni makan ni? Kalau kali pilih nak asyikkan jala makan jom. Oh, boleh ya. Kalau hari-hari nak makan ni, apa cah? Nau, ni apa cah? Makan tak, mah, memang bukit eh. Belum kau nak tinggal taman selak ya, taman selak. Oh, taman selak ya. Taman selak pada ni. Ruwak.